Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabadi sekalian. Isu kasino di Forest City. Perdana Menteri dah nafi. Vincent Tan dah nafi. Menteri Besar Johor pun dah nafi. Jadi, tunggu apa lagi? Sama lah belum betul cepat. Jangan ternanti-nanti. Kita intro dulu. La, la, Cerita ni macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu tentang satu laporan Bloomberg yang telah membentik satu sumber mengatakan bahawa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dilaporkan telah mengadakan satu mesyuarat makan tengah hari bersama-sama dengan beberapa orang taikun. Antara nama yang telah disebutkan ialah Vincent Tan iaitu pengurusi berjaya Corporation dan juga Lim Kok Teh iaitu ketua kumpulan genting di mana pembincangan itu antara lain membincangkan tentang kemungkinan hendak mewujudkan satu kasino di Forest City Johor. Di mana macam mana kita tahu, Vincent Tan ialah pemilik berjaya kop yang di dalamnya ada sport Toto. Dan Lim Kok Teh pula, of course, ketua kumpulan genting yang memang kita tahu memang ada kasino di atasnya. Dan juga Bloomberg melaporkan pertemuan itu turut melibatkan beberapa orang pegawai kerajaan dan juga wakil daripada yang diputar agung Sultan Ibrahim. Dan perbincangan ini kata Bloomberg masih lagi di peringkat awal dan sekarang ini mereka masih dalam iron up beberapa detail dan macam-macam lagi lah. Di mana bila berita ini keluar tuan-tuan dan puan-puan sekalian of course rakyat memang understandably marah gila mereka berkata, kenapa nak wujudkan satu lagi kasino? Tak cukup ke satu kat Genting dan macam-macam lagi. Tak sepatutnya wujud kasino dekat Johor-Jawa Takzim. Sebuah negeri yang benar-benar berdaulat, yang kuat Islamnya dan macam-macam lagi. Lagipun, takkanlah Sultan Ibrahim hendak membenarkan Fora City itu dibina kasino dalamnya. Of course, akan memusnahkan reputasi Sultan Johor dan macam-macam lagi perkataan yang saya telah baca dan dengar sejak dua hari lepas. Dan sudah tentulah, dengan benda yang sebesar ini, penafian biasa tidak mencukupi. Tetapi menyebut tentang penafian, mula-mula sekali Perdana Menteri kita telah pun menafikan perkara itu secara sekali lalu. Ketika ditanyakan oleh wartawan, Anwar just kata, no, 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 itu palsu, itu tipu dan sebagainya. Dan kemudian, Datuk Seri Anwar Ibrahim telah menambahkan lagi kenyataan beliau. Di mana beliau mengatakan bahawa, benda ini tak betul. Mana-mana pihak yang dinamakan dalam laporan itu bolehlah ambil tindakan, kata Datuk Seri Anwar tetapi dalam laporan sama juga Datuk Syed Ibrahim tidak kata pun yang kerajaan akan ambil tindakan dia cuma kata nama-nama orang yang tersebut itu kan Vincent Tan Lim Kok sebagainya tolong ambil tindakan anda boleh ambil tindakan sebab Bloomberg dah tipu, Bloomberg dah fina. Tetapi Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri dia tak kata pun yang dia nak ambil tindakan. Tak apalah, itu belakang cerita. Tolak tepi kejap. Dan kemudian, berjaya Corp telah mengeluarkan satu kenyataan yang mengatakan bahawa Vincent Tan tidak terlibat dalam mesyuarat itu. Dia tak kata bab kasino itu tipu. Mereka tak kata pun kasino itu satu laporan palsu. Tak wujud pun kasino itu. Cuma mereka kata Vincent Tan tidak terlibat dalam mesyuarat makan tengah hari itu. Itu sahaja. Dan kata berjaya kop lagi, laporan Bloomberg itu tak tepat. Bukan tak betul. Tetapi tak tepat. Dan ini mengundang satu pertanyaan. Adakah memang betul wujud kasino itu punya perancangan? Sebab Vincent Tan dan juga Berjaikob kata benda tu bukannya tak betul, bukannya palsu, tapi dia cuba kata tak tepat. Dan Vincent Tan pula tidak menafikan pun yang pembincangan berkenaan kasino itu wujud, cuma dia kata dia tidak terlibat dalam mesyuarat itu. Itu sahaja. Dan itu memang mengundang persoalan yang cukup-cukup luar biasa tuan-tuan dan perempuan sekalian. Dan kemudiannya, Menteri Basar Johor iaitu Dato' On Hafiz telah mengeluarkan kenyataan bahawa Johor tidak akan membina apa-apa kasino dekat Forest City dan sebarang laporan berkenaan dengannya adalah satu perbuatan untuk mencemarkan nama Forest City, mencemarkan nama negeri Johor itu sendiri. Dan On Hafiz kata, walaupun betul kita ada program untuk pembangunan Forest City bagi menarik minat orang untuk membeli rumah ke sana, seterusnya menjadikan bandar itu maju, tetapi itu tidak termasuk buat kasino. Dan benda ni kata Dato' On turut mendapat pendekasan daripada Yang di Agung Agong itu sendiri. Makanya sekarang ini Tuan sekalian, safe to say semua pihak yang terlibat dalam mesyuarat itu dikatakannya telah pun menafikan perkara tersebut kecuali Lim Kok Te. Lim Kok Te punya kenyataan saya tak jumpa lagi sampai ke hari ini. Tapi tak apalah, itu belakang cerita. Sekarang ini semua pihak dah menafikan. PMX dah menafikan. Vincent Tan dah menafikan. Dato On dah menafikan. Jadi, adakah perkara itu cukup? Kalau ikut anak-anak apa-apa, benda itu dah mencukupi. Macam harapan daily ha. Dia kata Puak Khawarij tetap namakan isu ini walaupun PMS dan Nafi dan sebagainya. Huh, lain macam betul tuan-tuan sekalian. Cukup suka dia guna perkataan Khawarij tu kan? Tetapi, untuk harapan daily ini dan juga kepada anak-anak papa yang mungkin beranggapan bahawa penafian itu dah cukup dan sebagainya, izinkan saya cakap dekat sini itu serang pada anda. Penafian itu tidak cukup sama sekali. Langsung tak cukup. Sebab apa tak cukup? Sebab sampai ke hari ini, laporan Bloomberg itu masih ada dekat dunia maya. Sampai ke hari ini, masih banyak lagi agensi-agensi lain dekat luar sana yang telah mematik laporan Bloomberg itu dan melaporkan semula dalam agensi mereka, dalam publication mereka. Dan benda ini juga melibatkan The Edge. The Edge juga laporkan benda ini. Dan macam mana kita tahu, The Edge ini merupakan satu portal berita berkenaan dengan perniagaan dan pelaburan yang sangat-sangat prominent yang menjadi rujukan pada ramai pihak. Jadi laporan ini masih berada dekat luar sana dan masih lagi bebas. Orang masih lagi baca, masih dapat diakses walaupun dekat Malaysia ini pun. Jadi sekarang ini, apa yang perlu dilakukan oleh kerajaan? Apa yang perlu dilakukan oleh Perdana Menteri secara khususnya sebenarnya? Sebab sekarang ini, mereka nafi. Ya, yeah, mereka nafi. Dato' On nafi, Vincent Dan nafi, Perry nafi. Tetapi laporan itu masih ada dekat luar sana dan masih lagi boleh dibaca, boleh diakses dan masih lagi tidak mampu untuk menutup ataupun memadam segala apa yang cuba dinafikan. Jadinya, tuan-tuan sekalian, pada pandangan saya yang kerdil ini, saya memang menyarankan sangat-sangat kepada PMX, Perdana Menteri Malaysia, bukan sebagai seorang individu bernama Anwar bin Ibrahim tetapi sebagai satu institusi. Kena ingat tau, Perdana Menteri Malaysia ialah merupakan satu institusi bukan sekadar satu gelaran. Dan institusi ini mestilah dipelihara daripada segala fitnah dan juga perkara-perkara yang boleh merosakkan reputasinya. Dan juga kerajaan Malaysia ini sendiri, kedua-dua entiti ini kena ambil tindakan terhadap Bloomberg. Mungkin bukan tersaman tetapi keluarkan satu notis bantahan keluarkan satu surat tuntutan letter of demand kepada Bloomberg nombor satunya untuk menurunkan kandungan artikel itu nombor duanya untuk minta maaf secara terbuka kepada kerajaan Malaysia kepada Perdana Menteri serta kepada Yang Deputu Agung kerana telah meluarkan satu kenyataan yang bersifat tipu, fitnah dan juga merosakkan reputasi ini dan permohonan maaf ini kena disiarkan secara terbuka dekat platform Bloomberg dan di mana-mana sahaja dan seandainya kalau belum berenggan berbuat demikian, maka mungkin pada ketika itu kerajaan Malaysia selaku satu entiti dan juga PMX selaku satu institusi boleh mengambil tindakan undang-undang terhadap Bloomberg. Sebab sekarang anda nafi. Anda dah nafi benda itu tak betul. Anda dah kata benda itu tipu. Jadi kenapa anda tidak mahu mengambil apa-apa tindakan terhadap Bloomberg? Kalaulah contoh harakah daily yang buat kenyataan yang menipu, yang memfitnah kerajaan dan sebagainya, dah sah-sah sekarang juga masuk dalam mahkamah, betul tak? Tetapi sampai kesudah, dah dua hari dah, dah masuk hari ketiga Bloomberg masih lagi menyiarkan artikel itu Tidak ada sebarang editing dan sebagainya Tidak ada sebarang kenyataan apa itu ini Tetapi, masih lagi terbebas di luar sana Kerajaan masih lagi tidak mengambil apa-apa tindakan Ini bukan cerita macam Perdana Menteri tak nak bercadangkan terhadap NOVA Agency tau Kalau anda masih ingat, satu ketika dahulu pada awal-awal Perdana Menteri menjadi Perdana Menteri Anwar menjadi Perdana Menteri Nova agency telah melaporkan betapa Malaysia telah menerima seorang perdana menteri homoseksual pertama. Ingat tak benda tu? Tetapi perdana menteri tak nak ambil tindakan sebab kata anak, anak papa, oh Nova agency ni bukan reputable pun. Ini cuma tabloid. Takde pakai pun sebenarnya. Okey, tak apa, kita terima. Ataupun mungkin ketika Liberal International telah mengatakan bahawa PKR, Datuk Seri Anwar, Wan Azizah, Nurul Izzah sebagai ahli penuh mereka, mereka kata, "Oh, ini tipu. Ini tak betul." Tetapi sampai kesudah, tidak ambil tindakan. Tidak ada saman pun dikeluarkan terhadap LI dan sebagainya. Tak Takpelah, mungkin itu melibatkan parti, kita tuat tepi. Tetapi ini tidak boleh dibiarkan. Ini melibatkan institusi Perdana Menteri. Melibatkan kerajaan Malaysia. Melibatkan yang diputar agung. Jadi tindakan kena diambil untuk memastikan reputasi ketiga-tiga entiti ini dapat dipulihkan daripada fitnah konon-kononnya hendak buka kasino dekat Forest City. Ini bukan satu kenyataan yang menghasut ke menganjing apa tidak tahu. Tetapi sebagai seorang rakyat Malaysia yang memang mempertahankan negara ini daripada sebarang ancaman ataupun fitnah daripada pihak luar, maka inilah tindakan yang wajar diambil. Dan sekali lagi saya ingin tegaskan kepada anda semua, penafian saja tidak mencukupi. Setakat nafi tidak memadai. Tindakan perlu diambil once and for all supaya Bloomberg meminta maaf dan juga menarik kembali artikel mereka yang telah memfitnah pemimpin dan juga kerajaan negara kita ini. Tidak ada alasan. Tidak ada cara lain. Ini sahaja satu-satu cara. Dan anak-anak papa sekalian yang menonton video saya ini, anda sepatutnya sokong saya dalam hal ini kerana Bloomberg ini sudah melampau. Sangat-sangat melampau. Tak kira Rafizi Ramli kata, oh belum ini adalah portal yang paling boleh dipercayai ke apa-apa ke. Tetapi kali ini, mereka telah memfitnah dan saman serta tindakan undang-undang wajib dikeluarkan terhadap mereka. Tidak ada sebarang kompromi. Tetapi itulah. Sekarang ini kita tahu kerajaan ini kerajaan mereka. Kerajaan Perpaduan Marani. Dan sepatutnya, sebagai sebuah kerajaan yang bak kata Sani Hamzan ini, boleh buat apa saja mereka suka, mereka keluarkan saman dan sebagainya kan. Tetapi itulah. Takkanlah kata-kata Tania Hamzah ni sekadar kata-kata Fetchkut. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlama-lama ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.